Kan? Lagi hebat wali, lagi hebat macam korban ni, kita nak popoh lembu. Tu dia punya ni. Dia main-main. Lembu tengok dia. Soalnya, ya? Saya pun tak tahu benda ni nak faham macam mana. Tuan-tuan faham macam mana? Cerita-cerita ini digembar-gemburkan. Kononnya, inilah kewalian. Kekeramatan. Inilah satu tanda ajaib. Binatang pun jadi tunduk pada dia. Sedangkan kita tahu, yang Allah beri mukjizat ini, Nabi Allah Sulaiman AS. Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita tentang satu cerita daripada Abu Hurairah. Nabi kata, yaqul qarasat namlatun nabiyyan minal anbiya. Seorang nabi, tapi tak disebut siapa dia, nabiyyan minal anbiya. Seorang nabi daripada nabi-nabi ni, dia duduk di bawah satu pokok. Qarasat namlatun, semut gigit kaki dia. Semut gigit kaki nabi tu. Ha, semut dia pergi gigit kaki nabi tu. Ha, nampak tuan-tuan? Ha? Okey. Sebab itu tuan-tuan, semut ni gigit kaki nabi pun dia gigit, menunjukkan apa? Ha? Manusia ni dia tak adalah benda-benda yang semut tengok, "Uih, ni kaki Nabi, jangan duk gigit dah." Kita kadang-kadang apa? Saya tak tahu, sekarang orang dia cerita ulat. Ulat ni sunatullah dia apa dia? Ulat ni diciptakan untuk patuk orang. Boya ni untuk gigit orang. Itu sunatullah dia. Dan kalau kita baca dalam kisah Ma'al Hijrah kan, yang popular tu, kaki Abu Bakar digigit, disengat. Tapi mari cerita-cerita mutaakhir, ulang tak patut. Tok Khamat tu, singa boleh pi duduk jilat macam kucing. Oh, yang ni kira wali ya. Kan? Lagi hebat wali, lagi hebat macam korban ni, kita nak popoh lembu. Tu dia punya ni, dia main-main. Lembu tengok dia. Soleh ya? Saya pun tak tahu benda ni nak faham macam mana. Tuan-tuan faham macam mana? Cerita-cerita ini digembar-gemburkan. Kononnya inilah kewalian, kekeramatan. Inilah satu tanda ajaib. Binatang pun jadi tunduk pada dia. Sedangkan kita tahu, yang Allah beri mukjizat ini, Nabi Allah Sulaiman AS. Saya takut bukan apa tuan-tuan. Sekali lagi kena Tok Imam petuk ulang ke apa? Kita pergi tengok. Awak Tok Imam masuk-masuk rumah ulang petuk. Macam mana ulang boleh petuk kaki Tok Imam? Dia tak tahu ke kaki Tok Imam? Awak kalau kaki aku ulang main babak, main cium. Tabiat dia, dia terkejut, dia tak kira kaki siapa lah, kaki bang bagi ya. Saya tak tahu kalau tuan-tuan pergi di rumah Tok Khamat mana kan, kita pergi rumah orang, kucing keluar main, pergi rumah dia, rimau keluar main. Jangan takut, jangan takut. Oh, jadi tuan-tuan, benda-benda macam ni nonsense. Tuhan boleh buat lebih pada tu, tetapi ini bukan bukti kebenaran. Baik. Hadirin mukminin. Jadi qarasat namlatun nabiyyan minal anbiya. Semut tu pi gigit kaki nabi ni. Fa'amara biqaryatin naml fa'uhriqat. Dia geram dengan semut ni. Nabi ni geram dengan semut ni. Dia telah bakar. Ha, dia telah bakar sabit sarang semut tu. Di kalangan fuqaha, mereka berbeza pandangan tentang hukum bunuh semut. Kerana dalam hadis ni Allah larang bunuh semut. Bahkan ada riwayat-riwayat Nabi tak bagi bunuh. Ada riwayat Nabi tu. Sebahagian ulama kata tak boleh bunuh. Kerana apa? Tuan-tuan dengar, pasal apa tak boleh bunuh? Tetapi sebahagian fuqaha dia buat satu konklusi yang menarik.
Kalau dia tak kacau kita, kita tak payah duk pergi kacau dia. Maknanya kita nampak sarang semut, dia tak ada nak ganggu apa, dia tak ada nak kacau apa kita, kita pergi duk tuang minyak bakar. Yang tu berdosa. Tapi kalau dia main nak gigit kita, saya tak tahulah. Tapi mereka cerita, mereka cerita lah. Bukan hadis, mereka cerita. Bukan hadis ni. Cerita luar. Ada satu wali Allah. Wali juga. Satu wali Allah ni, dia pi di satu tempat. Kerengga. Kerengga telah naik di atas jubah dia. Dia pun baliklah ke rumah dia. Katalah dia pi jitra ke, lukstar ke, kerengga ikut balik main. Yang kata wali, tentu kalau nak jadi wali kena buat macam ni. Balik-balik mai dia nak buang jubah dia, dia tengok ada kerengga. Dia start kereta, pi lok start balik. Pasal apa? Dia tak nak ada yang menjadi janda, anak menjadi yatim. Pasal dia buat balik pak dia mai. Tu dia tuan-tuan. Patah balik kelas malam tu tangguh. Pasal apa ustaz tangguh hantar balik kerengga? Dia wali. Wali kita mau tak kira dah, dah. Dia pikir ni pak siapa ni, esok bini dia duk tunggu nak balik rumah, mungkin keluar pergi cari makan. Janda lah kalau seorang, kalau empat ekor, empat ekor janda. Oh, tuan-tuan faham tak ni cerita serangga ni, bukan cerita kawan tu, cerita serangga. Jadi naik kereta balik berapa hantar. Kalau hantar pak, tak tahu anak pula turut balik. Pergi hantar anak pula. Tak ada kerja kau tu, duduk pergi hantar tu. Tapi cerita-cerita ni, kalau saya bubuh selit, saya tak habang kata muhung, saya selit sebagai bahan ceramah. Ketat masjid. Syok. Betul tak? Ya? Tentu pun tak sah baca Quran mengantuk. Dan cerita ni celik cerah mata. Cerita kengar lagu ni pun boleh buat model. Hantar balik buat. Tuan-tuan hadirin mukminin. Tak tabung baliklah cerita ni. Man. Tadi cerita tadi saya tak tahu cerita tu orang cerita. Kadang-kadang kena dengar juga cerita-cerita ni pasal nak kongsi dengan tuan-tuan. Kemudian fa'auhallahu ilaih. Apabila dia apa nak bakar sarang tu yang ketik dia tu sekok ya. Tapi dia punya geram tu, ayat ni yang kata marahkan nyamuk kelambu dibakar. Dia marah tu dia bakar habis semua. Fa auhallahu ilaih, maka Allah Taala wahyukan, oleh kerana dia seorang nabi, Allah wahyukan pada dia. Allah kata apa? Inna, dia kata anqaraska namlatun, anqarasatka namlatun, yang gigit hang, qarasatka yang gigit hang sekok. Allah wahyukan kepada dia yang gigit hang tu sekok semut tu saja. Ha? Akhraqta ummatan minal umam tusabbih. Nampak? Apa dia? Allah kata yang gigit hang tu satu ekor saja, tapi hang telah bakar satu umat daripada umat-umat yang bertasbih kepada Allah. Yang tak berdosa pun hang bakar, sedangkan semua itu mereka makhluk yang bertasbih. Ha, nampak tak tuan-tuan? Ha? Akhraqta ummatan minal umami tusabbih. Jadi dalil ni, hadis ni saya nak cerita apa? Bukan nak cerita kisah bakar semut tu. Kisahnya Allah bagi tahu dekat nabi ni dalam hadis ni semut bertasbih.